اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allahumma hidayatan lissawab wa ba'd. Alhamdulillah bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan izinnya jua kita dapat bersama lagi dalam rancangan irsyad hukum. Dan bersempena bulan Ramadan saya akan menyampaikan sebuah tajuk mengenai adab memulai dan menyudahi bacaan Al-Quran di pertengahan surah. Muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian. Menurut para ulama, memperbanyak membaca serta tadarus Al-Quran sangat dianjurkan pada bulan Ramadan. Kerana bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Justru dalam bulan Ramadan, amalan membaca Al-Quran lebih giat dilaksanakan sama ada secara persendirian maupun berkumpulan di masjid-masjid, surau-surau, balai-balai ibadat, rumah-rumah persendirian, pejabat-pejabat dan selainnya. Dalam kesungguhan mempergiat bacaan dan tadarus Al-Quran adalah penting bagi kita memelihara adab-adab ketika membaca Al-Quran untuk memperolehi pahala yang sempurna. Salah satu adab yang dianjurkan ketika membaca Al-Quran ialah menyudahi bacaan Al-Quran pada tempat-tempat yang sesuai yang dikenali dengan istilah husnul waqaf yakni perhentian yang baik. Kebanyakan orang memahami bahawa Tempat yang sesuai menyudahi bacaan Al-Quran itu adalah pada ayat terakhir bagi setiap juz atau pada tanda hizib. Kemudian, apabila hendak menyambung bacaan pula, kebanyakan orang akan memulai bacaannya pada ayat permulaan juz atau hizib yang berikutnya. Persoalannya, Adakah amalan sedemikian menepati maksud husnul waqaf? Selain itu, dalam memulai bacaan Al-Quran pada pertengahan surah ini, adakah disunatkan membaca ta'awud dan basmalah? Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Adhkar menjelaskan bahawa jika pembacaan Al-Quran itu dimulai atau disudahi di pertengahan surah, maka sunat memulainya pada awal cerita atau pada awal pembicaraan sesuatu perkara. Kita tidak ter perlu terikat kepada Juz, Hizib dan Usyur kerana banyak antara Juz, Hizib dan ushur itu terletak pada pertengahan cerita atau pembicaraan sesuatu perkara sebagaimana kata beliau dan disunatkan bagi pembaca Al-Quran apabila memulai bacaan dari pertengahan surah untuk memulakan bacaan dari permulaan pembicaraan yang berkaitan antara satu dengan yang lain dan demikian juga apabila berhenti daripada bacaan, berhenti pada pembicaraan yang berkaitan dan pada penyudah pembicaraan. Dan tidak terikat pada memulai dan tidak pada berhenti yakni waqaf itu dengan juz, hizib dan usyur. Sesungguhnya banyak daripadanya yakni juz, hizib dan ushur di pertengahan pembicaraan yang berkaitan. Antara contoh tanda juz yang diletak pada pertengahan cerita atau pembicaraan yang tidak sesuai dijadikan tempat memulai dan menyudahi bacaan Al-Quran ialah Tanda juz di awal ayat 31 daripada surah Al-Ahzab yang merupakan permulaan juz ke-22. Ayat 31 daripada surah Al-Ahzab ini meskipun letaknya pada permulaan juz ke-22 tetapi ia masih berkaitan dengan cerita atau pembicaraan ayat sebelumnya iaitu ayat 30 yang letaknya pada penghujung juz ke-21. Ayat 31 ini adalah mengenai pengurniaan pahala dua kali ganda kepada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang taat kepada Allah subhanahu wa taala dan rasulnya. Sedangkan ayat sebelumnya iaitu ayat 30 adalah mengenai seksaan azab dua kali ganda kepada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut jika mereka melakukan sesuatu perbuatan keji maka menyudahi bacaan al-Quran pada ayat 30 daripada surah al-Ahzab atau memulai bacaan pada ayat 31 adalah tidak menepati Husnul Waqaf Kerana cerita dan pembicaraan antara dua ayat tersebut masih berkaitan Antara contoh tanda hizib yang diletak pada pertengahan cerita Atau pembicaraan yang tidak sesuai dijadikan tempat memulai dan menyudahi bacaan Al-Quran pula ialah Tanda hizib di awal ayat 15 daripada surah ali imran ayat 15 daripada surah ali imran ini letaknya di permulaan hizib ke-6 daripada juz ke-3 dalam mushaf ayat 15 ini mempunyai kaitan dengan ayat-ayat sebelumnya yang mana ayat 15 ini menjelaskan tentang sesuatu yang lebih baik daripada kecintaan terhadap harta benda duniawi. Sedangkan ayat-ayat sebelumnya menceritakan tentang kecintaan terhadap harta benda duniawi. Maka menyudahi bacaan ayat Al-Quran pada ayat 14 daripada surah Ali Imran atau memulai bacaan pada ayat 15 adalah tidak menepati husnul waqaf kerana cerita dan pembicaraan antara dua ayat tersebut masih berkaitan. Mengenai persoalan kedua, iaitu adakah disunatkan membaca ta'awuz yakni a'udzu billahi dan basmalah yakni bismillahirrahmanirrahim Ketika memulai bacaan Al-Quran pada pertengahan surah, pembaca Al-Quran boleh memilih sama ada membaca ta'awudz sahaja atau membaca ta'awudz dan diikuti dengan basmalah. Walau bagaimanapun, membaca ta'awudz yang diikuti dengan basmalah adalah afdal. Bahkan Menurut ahli Al-Qurra Membaca Basmalah lebih ditekankan Pada bacaan sebahagian ayat Seperti ayat 141 Daripada surah Al-An'am A'udhu billahi minasyaitanirrajim rajim. Bismillahirrahmanirrahim wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushati wa ghayra ma'rushat tafsirnya dan dialah yang menjadikan kebun-kebun yang menjalar tumbuhnya dan yang tidak menjalar membaca ayat 141 daripada surah al-an'am ini tanpa membaca basmalah selepas ta'awud adalah sesuatu yang tidak elok kerana menyambung terus ta'awud yang bererti aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam dengan ayat 141 ini menyebabkan kesamaran ganti nama kalimah huwa yang bermaksud dia sehingga ia dirujuk kepada syaitan bukan kepada Allah oleh yang demikian sebelum memulai bacaan ayat 141 daripada surah Al-An'am ini adalah lebih ditekankan untuk membaca basmalah selepas ta'awud bagi mengelak daripada berlakunya kesamaran ganti nama dia sekaligus menjelaskan rujukan ganti nama itu kepada Allah. Adapun jika seseorang itu memutus bacaannya di pertengahan surah disebabkan percakapan ajnabi, yakni percakapan yang tidak kena mengena dengan bacaan al-Quran sekalipun disebabkan menjawab salam. Kemudian dia hendak menyambung semula bacaannya maka dia dianjurkan memulai lagi bacaannya dengan ta'awuz dan basmalah manakala jika dia memutus bacaan disebabkan keperluan yang berkaitan dengan bacaan itu sendiri seperti sujud tilawah atau perkara daruri seperti bersin maka dia tidak perlu memulai dengan ta'awud dan basmalah. Jika bacaan seseorang itu terputus kerana diam yang panjang, maka dia disunatkan membaca semula ta'awud dan basmalah. Sebaliknya, jika diamnya itu tidak panjang, maka tidak perlu dia membacanya semula. Jika diamnya itu tidak panjang, akan tetapi diamnya itu dilakukan dengan niat untuk berhenti membaca Al-Quran. Lalu selepas itu, dia hendak menyambung semula bacaannya, maka dalam hal ini, dia membaca semula ta'awud dan basmalah. Sehingga di sini sahaja dahulu irsyad hukum untuk keluaran kali ini, semoga ilmu yang disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semua. Dan semoga segala amal ibadat yang kita lakukan pada bulan yang penuh berkat ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على